Baik bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So ramai yang tanya macam mana nak melabur dalam saham. Okey, melabur dalam saham ni uh, saya pasti mungkin uh, kalian semua pernah dengar daripada banyak platform. Ada yang share dekat dalam TikTok, Facebook, Instagram atau mungkin yang first time dengarlah daripada saya sendiri uh, macam mana nak melabur dalam saham. Okey, but before kita borak ber, uh, pasal melabur saham, Uh, cerita dia panjang lah, mungkin uh, saya akan buat beberapa siri video untuk menerangkan daripada A to Z, daripada basic sehingga ke level advance Cuma kita kena faham dulu mengapa kita melabur Melabur ni sebenarnya bukan untuk mendapatkan duit side income tambahan uh, Contoh macam kita nak dapat satu bulan tu RM5,000, RM2,000 kan supaya kita boleh tampung keluarga Yes memang boleh, tetapi itu adalah bukan kita punya goal utama dulu Goal utama kita dulu adalah melabur ni sebenarnya menangguhkan penggunaan wang sekarang. Supaya apa? Supaya kita gandakan untuk kegunaan masa hadapan. Maksudnya apa? Maksudnya, let's say kita ada hari ni uh, RM2,000 dalam bank eh. Ha, RM2,000 dia dalam bank. So RM2,000 ni, kalau let's say kita letakkan dekat dalam tabung ataupun dekat dalam account bank sahaja, duit RM2,000 ni tidak akan ke mana. Pada tahun 2023... Dia adalah 2000 ringgit Pada hari yang Tahun-tahun uh, akan datang Mungkin 2030 pula nanti Pun sama akan 2000 ringgit juga Dan 2000 ringgit dulu Takkan sama dengan sekarang Betul tak? Sebabkan inflasi Harga barang naik Jadi kita tak nak Benda ni berlaku Kita tak nak Daripada 2000 ringgit ini Menjadi 2000 ringgit juga Yang mana 2000 ringgit itu Akan susut nilai dia Kita tak nak macam tu Apa yang kita nak adalah eh, Yang ni kita tak nak eh Kita pangkal ni eh, Tak nak So apa yang kita, kita nak adalah kita nak jadikan kalau boleh 2000 yang kita ada sekarang ini okay, menjadi satu nilai yang lebih besar uh, expectationnya mungkin dalam lebih kurang uh, 5% setahun itu kalau paling basic ada yang boleh buat sehingga 20% per year uh, setahun uh, so kira okey uh, itu level-level yang yang orang kata sederhana ada yang level advance Dia boleh buat sehingga ke 100% setahun Bermakna daripada 2,000 menjadi 4,000 Daripada 4,000 menjadi 8,000 Dan seterusnya lah Nanti kita akan borak Untuk mencapai level itu Mungkin memasa, mengambil masa bertahun-tahun lah Untuk jadi jadi master Now uh, Katakan kita berjaya mendapat 20% dalam setahun So dalam 20% dalam setahun tu RM2,000 tu telah akan menjadi bertambah 400 kiranya 2000 ringgit tadi itu kita punya modal itu tadi. Okey, ini kita punya modal. Modal akan bertambah 400 ringgit. 400 ringgit inilah yang kita panggil sepa, sebagai capital gain. Capital gain ataupun dalam bahasa Melayu dia peningkatan modal. Ah, ha, kan? Jadi total duit yang kita akan ada pada tahun hadapan adalah 2400 ringgit. Ha, boleh faham tak dia punya basic pelaburan. Jadi yang ini yang kita nak kita nak, kalau boleh, uh, duit kita yang ada di dalam account bank ni bertambah uh, daripada sedikit menjadi lebih banyak. Dan tidak dimamah dengan inflasi. Boleh faham kan? Jadi, uh, yang nilai yang kita mahukan. So, um, berapa persen yang korang boleh dapat itu bergantung kepada kemahiran masing-masing. Saya tulis eh. Uh, berapa peratus kah? Berapa peratus dalam setahun yang kita boleh achieve? Adalah? bergantung kepada uh, kemahiran kita. Ha, kan? Kemahiran kita. Uh, realis, uh, realitinya adalah, realitinya. ini uh, kita cuba borak sahaja realiti terus. Realitinya adalah, uh, kebanyakannya akan negatif peratus uh, kan? Uh, dalam tahu, dua tahun yang pertama. Okey. Kenapa boleh jadi macam ni adalah banyak sebab lah, banyak punca. Uh, punca yang utama adalah of course kekurangan ilmu masih tak ada ilmu lagi tapi dia dah cuba untuk nak belajar dan sebagainya. So uh, punca dia memang uh, memang kurang ilmu lah ilmu dan pengalaman. Okay, dia bukan sekadar ilmu tau yang penting dalam pelaburan saham sendiri ni. Dia yang penting adalah uh, pengalaman tu juga. Maksudnya macam mana kita hadap, kita punya emosi. Macam mana kita hadap kita punya uh, disiplin dan motivasi untuk uh, mempelajari uh, kontor saham mana yang bagus. Ha, jadi benda-benda macam ni akan mainkan peranan lah. Jadi realitinya untuk dua tahun pertama kita akan uh, kurang ilmu, kurang pengalaman dan kita akan negatif peratus kita dalam masa dua tahun yang pertama. Maknanya rugilah. Maknanya rugi dalam dua tahun yang pertama. Itu itu adalah kebanyakan. Kebanyakannya lah yang, yang baru bermula. Jadi expectation dia adalah uh, maka maka apa yang kita perlu buat, kita perlu buat untuk sebagai eh, sebagai beginner eh, sebagai pemula ni, pemula adalah uh, pertama adalah gunakan modal yang kecil dulu. Kecil dulu. Modal yang kecil tu berapa banyak? Saya suggest uh, uh, minimum lah. Minimum adalah RM2,000. Uh, minimum RM2,000. Kenapa tak boleh ratus-ratus? Kenapa tak bawah RM2,000? Sebenarnya boleh beli saham semurah RM100 ataupun RM50 pun boleh tapi um, sejujurnya jujurnya dia tidak rasa sangat sebab bila kita beli dengan harga yang sedikit dengan kuantiti yang sedikit kenaikan peras tu, tu tak banyak nanti saya cerita sikit dari segi matematik dia tapi minimum 2000 tu dah kira okey dah sekiranya mini, uh, modal yang kecil ini RM2000 ini dirasakan besar bermakna tak layak lagi lah nak melabur dalam saham sebab saham ni sebenarnya dia mestilah menggunakan duit sampingan tau ha, kan ha, kita berasa modal sikit modal ha, mestilah gunakan duit lebihan sahaja ha, kan duit lebihan tu maksudnya apa duit lebihan bermakna bermakna duit yang kita tak pakai kita tak pakai uh, dalam sebulan uh, dalam dalam sebulan itulah kan dalam sebulan itu contoh contoh let's say gaji Ataupun pendapatan kita adalah uh, Let's say RM2,500 uh, sebulan Okay So, dan komitmen dan perbelanjaan kita Perbelanjaan kita mungkin dalam RM2,000 Sebulan Jadi, duit lebihan kita berapa? Duit lebihan kita adalah RM500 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 itu pula uh, Let's say kita Save lah kan Kita save dalam uh, Separuh untuk dekat dalam duit Dekat, dekat dalam tabung haji Ataupun account bank kan sebagai sebagai apa uh, kecemasan tapi yang selebih itu kita barulah kita gunakan untuk uh, untuk untuk pet trade lah untuk kita melabur saham. So melabur saham ni lagi separuh contohnya kan 250 untuk saham. Uh, jadi um, inilah yang masuk saya kata duit lebihan tu. Duit lebihan ini 250 ni kita simpan dalam 10 se, bulan uh, baru kita boleh berjaya kumpul yang ni. Uh, kita kena guna duit yang ini. Bukannya duit Daripada tabung haji ataupun duit daripada benda-benda lain lah Mestilah duit daripada lebihan sahaja Sekiranya tak ada lebihan daripada duit yang kita ada setiap bulan tu Kemungkinan gaji kita rendah lah Jadi kita kena naikkan gaji, carilah kerja baru ke naikkan pangkat cepat ke kan Memang, -memang macam tu lah Tak boleh buat apa, naikkan gaji, cari uh, skill baru uh, Cari side uh, income baru uh, untuk naikkan gaji Ataupun kurangkanlah perbelanjaan. Perbelanjaan tu pun kena dikurangkanlah. Supaya kita ada banyak lebihan di sini. So, lebihan inilah yang kita nak supaya kita boleh melabur dalam dalam pasaran saham uh, dengan mudahlah dengan mudah. Okay. Clear ya? Jadi, mesti ada minimum RM2,000. Jangan lebih RM10,000. Uh, Jangan guna lebih daripada RM10,000. The reason is, Memang akan dalam 2 tahun pertama ni negatif ROI lah. yang itu adalah perkara biasa. Bermakna macam mana tau? Bermakna dalam dalam kita punya tempoh pertama tu, katakanlah ini graf kita. Let's say eh, ini graf kita. Ini adalah kita punya return on investment. ROI lah atau peratus keuntungan kita. Okay, peratus keuntungan kita. Ini adalah masa. Masa ni mungkin dalam tahun lah. Mungkin dalam tahun. Jadi, saya lukis graf sikit kan saya ambil satu pen saya kejap uh, saya akan lukis sikit so bila kita lukis graf dia kat sini uh, what happen is apabila kita mula main saham je mungkin kita akan untung sikit lah mula-mula kan terasa untung sikit tapi lama-lama emosi down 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 untung sikit down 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 untung sikit down kan arah kita patut dia kita negatif negatif macam tu until sampailah kita akan rasa macam down gila kan dan dan tidak bergerak ah tidak bergerak arah dia Sehingga kita cukup pandai Dia akan naik balik Down balik Naik balik Down balik Naik balik Down balik Sampailah kita berjaya untuk Sampai ke sini So daripada sin, daripada mula sampai akhir ni Very two people lah kan Untuk negatifnya effort ni Biasanya dalam uh, Dua hingga Sehingga ada yang beberapa orang tu Dalam lima tahun yang pertama lah uh, Lima tahun Memang beginilah Dia punya realitinya Tetapi um, Kebanyakan orang yang bila dia cuba untuk belajar, cuba untuk belajar kan, cari ilmu baru-baru dan barulah dia akan boleh naikkan lagi kita punya beratus uh, ni hingga lebih tinggi tinggilah. Hingga lebih tinggi Ada kadang-kadang dia -kadang turunlah biasa tu turun naik turun naik dan akhirnya dia akan jadi lebih tinggi dan lebih tinggi dan lebih tinggi setelah kita pandai. Jadi 2 hingga 5 tahun yang pertama itu adalah sangat penting. Jangan saya bawa ke bawah sikit. So yang dekat sini adalah tempoh period yang kita perlu um atasi lah ha kita perlu atasi 2 hingga 5 tahun ni ada yang orang cakap sehingga 7 tahun pun ada ha kan bergantung pada kita punya a uh, bergantung pada kita punya a uh, resources Okay, resources kita mestilah banyak, mesti kena baca buku. Kalau tak baca buku, memang lambatlah kita akan pandai. Uh, guru kita pun mesti kena betul, jangan guru yang tak betul. Kadang kita berguru dengan guru yang salah selama bertahun-tahun pun tak boleh juga. Uh, yang kedua adalah kita punya komitmen lah. Adakah kita sanggup uh, study every day, ataupun every week, ataupun every year. Uh, so, itu adalah kita punya... Um, apa kita punya timeline lah Setiap orang berbeza-beza Tapi Dua tahun pertama tu Expect to be Akan ada negatif ROI sikit-sikit uh, Okay boleh uh, Tapi kalau korang expert Kalau korang okay um, Dia boleh jaya Satu tahun dah boleh berjaya Ataupun termasuk betul berjaya Boleh je Cuma Adakah sustainable uh, Dia kita nak sustainable tu Maksudnya Apabila kita sudah mencapai level biru ni Level expert ni Barulah kita tidak akan pernah rugi lah Tidak akan pernah rugi Uh, dalam tempoh masa yang panjang rugi tetap ada dalam saham pelaburan bila kita beli kaunter tu ada kaunter yang akan rugi tetapi macam mana kita nak kawal kerugian itu uh, dengan menaikkan lagi keuntungan ha, nanti tak akan tengok detail itu nanti kita akan tengok tapi boleh faham kan dia punya cerita dia kan macam mana nak bermula dengan saham ni okey uh, nanti saya akan cerita juga saham ni terdiri daripada apa apa yang kau orang nak tahu uh, baca chart uh, fundamental adakah company itu bagus untuk dibeli ataupun kena dielakkan semua-semua so, itu saya akan cerita pada next video insyaallah